Jabatan Immigration menumpaskan satu sindiket pemalsuan dokumen yang dikeluarkan kepada pekerja-pekerja asing yang bekerja di Malaysia. Pada 11 Januari 2021, iaitu pada hari semalam Isnin, jam 10 pagi, sepasukan pegawai daripada bahagian perisikan dan operasi khas Jabatan Immigration Malaysia telah menumpaskan satu kegiatan pemalsuan dokumen Jabatan Immigration dan juga agensi CIDB dalam satu operasi khas yang dilancarkan di sebuah apartmen di Ceras, Selangor. Suspek dalam sindiket ini ialah seorang lelaki warga negara Bangladesh, yang mana individu ini juga disyaki mengetuai satu sindiket pemalsuan dokumen immigration yang telah ditumpaskan oleh jabatan ini pada tahun 2017, di mana pada 25 Oktober 2017 tersebut, sepasukan pegawai daripada bahagian yang sama, berdasarkan kepada maklumat yang diterima daripada orang ramai, telah membuat satu serbuan dan berjaya menahan dua orang lelaki warga Bangladesh. Walau bagaimanapun, berdasarkan kepada siasatan, suspek utama di dalam operasi pada 2017 berkenaan telah berjaya melepaskan diri dan usaha-usaha yang berterusan telah dijalankan oleh Jabatan Immigration sejak tarikh berkenaan. Hasil daripada usaha berterusan ini, pada bulan Mac tahun 2020, iaitu pada tahun lepas, jabatan telah mengesan sindiket ini beroperasi semula, dan oleh itu pada hari semalam serbuan ini telah dilakukan dan sekaligus telah melumpuhkan sindiket ini secara keseluruhan.